Alo này. Chiêu. Đây, có cái sarung tay nhanh. Nên là tại sarung tay nhanh habis. Lumut banyak. Lumut dan selut.
Serai. Serai. Berat sial. Oh, solid hook. Terketuk mulut dia. Mulut dia terketuk. Payah, payah. Ni apa kena zip terus ni. Oh, kena atas. Kena naik atas. Ha? Oh, bayar. Thank you.